Rackham. So we're going to turun. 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 Kita mau bagi surat. Pasti dia sampai pada dia nak pegang gambar ambil. Dia tak. Dia jangan cuba mau mencabul hak orang Melayu, mau mencabul agama Islam. I warn you all. Tak, saya cakap. Sekarang saya cakap. Saya ahli jawatan persebayaan. Kenapa yang nak sampai ya? Kita minta itu saja. Bagi je. You kalau you call apa dapat menu bagi apa apa you boleh contact ah. Okay. Are you sure? Tell your boss. Tell your boss. Kalau dia tak study, suruh dia study di pelbagai persekutuan. Profil. No. Suruh dia study pelbagai persekutuan perkara 153. Kita tidak akan ketepikan kaum-kaum lain. Ini tapah, parlimen tapah. Ahli parlimen ni Datuk Sarabanan. Dia juga. Dia tak pernah ketepikan kaum-kaum India. Dia tak pernah ketepikan kaum Cina. Dia tak ketepikan semua kaum, termasuk orang asli. Tapi bila you punya menteri selaku menteri di JPM jaga portfolio perpaduan, apa galakkan perpecahan? Eh, cukup sejarah hitam 13 Mei 1969. Jangan ada berlaku lagi perkara-perkara yang bukan-bukan dalam negara ini. You all dah jadi government, you dah set up government. Rakyat telah memilih. Jadi you buat saja kerja, you jangan cari salah orang, you jangan cari salah orang. Okay. Right? Clear, eh? Pesan itu saja mesti. Pasal saya baru dapat info pun this morning. So, I write by my hand. Ini bukan type-type komputer. So, ini suara hati. Saya bawa suara hati UMNO bagian tapak. Bawa kiri pengundi-pengundi Parlimen Tapak. Jangan ganggu juga pecahan kami. Okay? Kita ada buat, ha? Okay. Okay. Boleh... Tidak ada masalah.